Dan jika sekiranya mereka melihat sepotong besar dari langit gugur untuk menimpa mereka, mereka akan berkata itu adalah awan-awan yang bertumpuk berlapis-lapis. Kalau keingkaran dan kedegilan mereka sampai begitu sekali, maka biarkanlah mereka, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan janganlah dihairaukan sehingga mereka menemui hari yang padanya mereka akan binasa, yaitu hari segala rancangan jahat dan tipu daya mereka tidak dapat mendatangkan sebarang faedah kepada mereka. Dan mereka pula tidak diberikan pertolongan. Sesungguhnya orang-orang yang zalim itu akan beroleh azab seksa selain daripada azab yang tersebut. Akan tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui hakikat yang sebenarnya. Dan dengan yang demikian, bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menerima hukum Tuhanmu, memberikan tempoh kepada mereka. Kerana sesungguhnya engkau tetap terselamat dalam pemeliharaan serta pengawasan kami. Dan bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu semasa engkau bangun. Dan juga hendaklah engkau bertasbih kepadanya pada waktu malam, dan ketika bintang-bintang tenggelam pada waktu subuh. Ayat-ayat ini masih lagi menceritakan berkenaan dengan orang-orang kafir Mekah yang menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitulah juga orang-orang yang kafir yang kemudian sehingga kiamat yang menentang Islam. Beginilah perangai mereka. Walaupun mereka mencabar supaya diturunkan azab, mereka pernah minta, sekiranya ajaran Muhammad itu betul, ajaran kami ini salah, mengapa Allah Ta'ala tidak turunkan langit berkeping-keping di atas kepala kami? Luruh langit atas kepala, binasakan kami. Turun balik selalu. Inilah ucapan yang sombong, yang jahat, yang sangat engkar akan Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in yarau kisafan minas samai saqita yaqulu sahabun markum. Dan jika sekiranya mereka melihat kepingan-kepingan langit jatuh, nescaya mereka akan berkata itu adalah kumpulan-kumpulan awan. Sekiranya mereka tengok langit luruh, belum langit tiba tu, mereka akan kata tu bukan bala tu, itu kumpulan awan je. Kena atas kepala mampu orang tahu apa ni. Itu maknanya. Selagi tak kena azab betul-betul, dia tak percaya. Itulah perangai mereka sejak zaman dulu. Dan sebenarnya inilah yang berlaku pada kaum Ad, kaum Samud, kaum yang ditimpa azab. Bila mereka melihat awan yang gelap bersama dengan bala yang menimpa mereka, mereka berkata itu adalah hujan biasa saja, awan biasa saja. Begitulah juga wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum yang mencabar supaya diturunkan kepingan langit di atas kepala mereka. Sekiranya kepingan langit itu dijatuhkan ke atas mereka, mereka tengok kepingan itu turun, nescaya mereka akan berkata itu adalah awan-awan biasa yang berkumpul. Fadarhum hatta yulaqu yawmahum alladhi fihi yus'aqun. Maka biarkan mereka sehingga mereka ditemukan dengan hari yang menimpa mereka, iaitulah mereka dibinasakan. Biarkan mereka. Para ulama mengatakan ayat ini dinasahkan dengan ayat perang. Dengan ayat perang. Setelah Allah Ta'ala mewajibkan jihad dan berperang, maka mereka diperangi. Masa itu dibiarkan saja. Dan ayat ini walaupun dinasahkan tetap menjadi pengajaran. Beginilah perangai orang kafir sepanjang masa.
Bila mari bencana, ribut ke, banjir ke, gempa bumi, itu bencana alam. Bukan sebab maksiat, bencana alam. Mereka lupa itu adalah hukuman daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Allah Ta'ala takdirkan mereka ini dibunuh di dalam peperangan Badar. Ada di kalangan mereka juga yang sempat bertaubat dan beriman. Yauma la yughni anhum kaiduhum syai'an wa la hum yunsarun. Bila mereka dibinasakan, hari itu tidak memberi guna kepada mereka sedikit pun segala perancangan yang mereka buat. Dan mereka tidak ditolong oleh Allah. Bila Allah Ta'ala tentukan azab akan menimpa mereka, tak boleh elak daripada azab Allah Ta'ala. Walau mereka rancang macam mana pun, gali kubu macam mana sekalipun, buat kota yang teguh, duduk dalam kereta kebal, kereta perisai, tak jadi apa. Bila Allah Ta'ala tentu mereka dibinasakan, akan tiba mereka dibinasakan. Walaupun mereka kuat, orang yang beriman itu lemah. Allah Ta'ala tunjuk di zaman kita apa yang berlaku di Gaza. Apa yang berlaku di selatan Lebanon. Apabila Israel menggunakan kereta kebal yang paling canggih dalam dunia. Mengikut rekaan Amerika yang membantu Israel, kereta kebal ni tak ada peluru yang lut. Tak ada peluru yang lut. Mereka masuk dengan kereta kebal yang paling canggih. Tiba-tiba kereta kebal ada pun pecah hancur juga. Tidak boleh melindung mereka. Mereka buat roket yang boleh menempis roket-roket yang datang menyerang mereka. Tak ada guna. Mereka dibinasakan oleh Allah. Bukan saja zaman dulu, bahkan zaman sekarang. Mereka tidak ditolong oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa inna lilladhina zalamu azaban duna dhalik. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Dan sesungguhnya bagi orang-orang yang zalim itu ada azab lain selepas itu. Tetapi kebanyakan mereka tidak tahu. Bukan saja mereka akan ditipu dengan azab dunia. Di sana ada lagi azab yang lain. Azab yang lebih dahsyat yang menimpa mereka. Di antaranya azab di atas dunia juga yang bertubi-tubi akan menimpa mereka. Kalau mereka mati dalam keadaan kafir, kena azab pula di hari akhirat. Masuk neraka. Lebih teruk lagi. Walakinna aktsarahum la ya'lamun. Tetapi kebanyakan mereka tidak tahu. Tak percaya kepada Quran yang dibaca di hadapan mereka. Mereka degil juga. Wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Dan bersabarlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hukuman Tuhanmu yang telah memerintahmu menyampaikan risalah ini dan penolakan mereka dengan jahat. Wahai Muhammad, bersabar dalam menghadapi ujian ini. Sampaikanlah ajaran aku kepada mereka. Bila mereka lawan, mereka kata macam-macam, buat zalim, sabar wahai Muhammad. Fa innaka bi a'yunina. Sesungguhnya engkau ya Muhammad di dalam perhatian kami. Engkau wahai Muhammad di dalam perhatian kami. Kami tengok engkau wahai Muhammad. Kami tengok apa yang berlaku pada engkau wahai Muhammad. Tengok dengan jelas. Dan kami akan jagamu wahai Muhammad. Jangan takut, jangan gentar. Jalankanlah tugas kamu dengan sesungguh-sungguhnya. Wasabbih bihamdi rabbika hina taqum. Dan bertasbihlah dengan memuji Tuhanmu ketika kamu berdiri. Bila kamu berdiri, tasbih. Puji Tuhan. Puja Tuhan. Berhubung dengan ayat ini, terdapat beberapa qaul di kalangan ulama. Qaul yang pertama, mengatakan, Allah Ta'ala menyuruh Nabi beramal dengan tasbih bila bangun daripada majlis. Subhanallah wa bihamdih. Ataupun subhanakallahumma bihamdik. Ini satu riwayat. Ataupun baca lebih panjang lagi. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Baca begitu. Disebut dalam hadis, siapa yang menamakkan majlis dan meninggalkan majlis, lalu dia membaca subhanakallahumma wa bihamdika
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, diampunkan dosa yang dilakukan dalam majlis itu. Ini kelebihannya. Iaitulah dikenali dengan tasbih kafarah. Kafaratun majlis. Mengikut satu riwayat yang lain, bila bangun ataupun ketika berada dalam majlis, mengikut riwayat Abdullah bin Umar, ketika berada dalam majlis, menyebut 100 kali Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabul ghafur. Dia mengikut satu riwayat. Mengikut riwayat yang lain, Allahu akbaru kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Itu mengikut riwayat. Semua bacaan ini boleh dibaca belaka. Tetapi riwayat yang asah, yang masyhur ialah ketika bangun daripada majlis, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sunat dibacakan begitu. Itu arahan Allah Ta'ala kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan umat dia mulai ikut arahan ini. Wa minal laili fasabbihu, dan di waktu malam bertasbih juga. Di waktu malam bertasbih, yakni bertahajud, menunaikan sembahyang tahajud, dalam masa yang sama bertasbih, memuji dan memuji Allah Subhanahu wa taala. Wa idbaras sujud, dan ketika sujud juga bertasbih, memuji Allah Subhanahu wa taala. Dan memanglah biasanya bila kita sujud kita bertasbih, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Itu ialah kebiasaan yang diamalkan. Dan ini adalah petunjuk daripada Allah kepada Nabi-Nya sallallahu alaihi wasallam. Dan mengikut satu riwayat yang lain, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bila bangun di waktu malam, Nabi suruh membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, walhamdulillah wa subhanallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Kemudian menyebut Allahumma ighfirli, kemudian berdoa dengan apa saja doa, kerana waktu itu waktu diperkenankan doa. Mengikut satu riwayat yang lain, bila bangun tengah malam, Nabi membaca Allahumma lakal hamdu anta nurus samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamdu anta qayyumus samawati wal ard wa man fihin, wa lakal hamdu anta rabbus samawati wal ard wa man fihin, antal haqq wa wa'dukal haqq wa qawlukal haqq wa liqa'ukal haqq wal jannatu haqq wan naru haqq was sa'atu haqq والنبيون حق ومحمد حق اللهم لك أسلمت وعليك توكلت وبك آمنت وإليك عنبت وبك خاصمت وإليك حاكمت فاغفر لي ما قدمت وما أخرت وأسرت وأعلنت أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت ولا إله غيرك. Itu mengikut satu riwayat. Mengikut riwayat yang lain, bila bangun daripada tidur, Nabi membaca 10 ayat yang akhir surah Al-Imran. Inna fi khalqis samawati wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin lil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati. Itu bacaan yang dibaca oleh Nabi bila bangun tengah malam. Dan mengikut satu riwayat yang dimaksudkan di sini ialah, dalam ayat yang dibaca itu ialah bila kita bertasbih pada masa rokok dan sujud. Pada masa rokok subhan rabbiyal azim, pada masa sujud subhan rabbiyal a'la. Itu mengikut satu riwayat. Dan mengikut satu riwayat, membaca pada masa sembahyang subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Bacaan begitu. Dan banyak lagi bacaan-bacaan yang lain yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang kita baca itu ialah yang masyhur di kalangan orang kita. Sebenarnya macam-macam bacaan dalam sembahyang. Pada masa rukuk dan sujud, doa iftitah pun ada macam-macam bacaan dia. Selepas tahiyat pun ada macam-macam bacaan yang diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.